Okey, soalan dia berbunyi macam ni. Boleh tak ustazah bagi tips untuk seorang wanita supaya dirinya tidak difitnah? Ha, ya, kadang-kadang mudah sangat kita ni difitnah oleh orang lain. Pertama sekali patuh syariah. Syariah compliance tu so kena jaga. Tu nombor satu. Patuh syariah sebab bila kita tak patuh syariat Allah Subhanahu Wa Taala kita memang mendedahkan diri kita kepada kerosakan. Hmm. Contoh, nak datang masjid solat maghrib. Kalau ikut patuh syariah je, perempuan tu patut masuk ikut pintu mana? Nah, ha, nak tanya. Kalau ikut patuh syariah, perempuan nak pergi solat masjid kan? Maghrib garang -kan, kan? Sebab kalau sekarang tak ada orang lelaki ramai ya. Perempuan tu patut masuk ikut pintu mana? Pintu yang tidak bercampur dengan lelaki yang dia masuk tu terus tempat perempuan. Dan dia pula datang dalam keadaan sudah menutup aurat dengan baik. InsyaAllah tak ramai tak datang fitnah. Tapi cuba ya adik kakak sekalian hari tu kita datang kita lain sikit jangok dia. Ha, lain sikit. Warna dia lain, ya, terang benderang. Ha, dengan macam-macam lah kita punya kita punya tabarus tu lain. Lepas tu kita lalu sama dengan pintu imam. Atau pintu orang lelaki. Situ lah kita sibuk pula keluar masuk, keluar masuk. Agak-agak datang -agak fitnah tak? Sebab apa? Tidak syariah compliance. Tidak menempatkan diri sejajar dengan tuntutan syarak. Okey, naik kereta dengan kawan sekerja. Yelah kawan sekerja, 30 tahun dah Ustazah berkawan dengan dia. Sama tempat kerja. Kalau syariah compliance, andai kata kita naik kereta dengan seorang lelaki-lelaki yang bukan mahram, itu sudah boleh mengundang fitnah. Andai kata terdesak kena naik juga, duduk belakang. Ya, yeah, duduk belakang. Jangan cermin gelap. Kalau cermin gelap, buka tingkap. Nampak Kak Leha menyengih belakang itu. Ya, ah, itu lagi baik. Nampak tak tuan puan? Fitnah ni datang kerana kita tidak menjaga diri sejajar dengan syarah. Duduk pula depan. Yang ini duda. Yang ini isteri orang. Itu memang orang akan bercakap. Dan fitnah ini sifatnya tidur. Jangan dikejutkan. Jadi fitnah ni ada, ada di mana-mana. Jangan dikejutkan. Cara kejut tu macam mana? Sendiri cari pasal. Sendiri cari pasal. Kalau kita simpan nombor telefon imam masjid, namanya Ustaz Syukur, tulis Ustaz Syukur Imam. Jangan tukar Puan Syukriah. Itu fitnah tidur jadi naik bila diketahui. Orang akan fikir pasal apa aku itu tukar pula. Elok namanya Haji Syukur dah jadi Hajah Syukri ya. Kenapa? Ha, nampak tak? Jadi bendanya, benda yang kena transparent. Ya, benda yang kena sejajar dengan syariat. Dan kita diajar bila keluar rumah untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwata illa billah. Sebab bila kita baca doa tu, kita dapat beberapa perkara. Pertama, hudita wa kufita wa wuqita. Apa maksud tiga? Ini bukan saya cakap, ini hadis Nabi. Seseorang keluar daripada rumah, maka syaitan berminat kepada dia. Ha, terutama perempuan. Dia keluar dari rumah, oi, bergelak ketawa setan. Okay, eh, kita dah dapat, kita dah dapat idea, kita dah dapat alat untuk kita pergunakan. Nabi sebut, takutilah kamu fitnah wanita. Tidak ada aku tinggalkan pada kalian fitnah yang lebih besar daripada fitnah wanita. Bayangkan, sebab tu bila wanita keluar rumah, setan gembira suan. Macam mana ni aku nak gunakan dia ni? Tapi bila seorang wanita keluar rumah, dengan izin wali dia suami dia untuk alasan yang dibenarkan oleh syarak dan dia keluar rumah dia baca bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah maka seluruh syaitan iblis kecewa kecewa semua sampai mereka berkata ni syaitan cakap ni iblis cakap nabi dah sebut dalam hadis nak buat apa lagi pada orang yang telah hudita wa kufita wa wuqita? Tiga ni. Maksud dia apa? Kita tak boleh buat apa lagi dah pada orang yang telah Allah lindungi. Satu, wuqita Allah lindungi. Kita tak boleh buat apa-apa lagi dah pada orang yang telah hudita. Yang telah diberi hidayah. Petunjuk oleh Allah. Wa kufita. Kita tak boleh buat apa-apa lagi dah pada orang yang telah dicukupkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tak boleh buat apa dah. Fras setan iblis. Sebab kalau tak dicukupkan, kita boleh masuk kat perempuan ni. Kita bagi dia rasa tak cukup. Kita bagi dia rasa tamak. Sampai dia menipu. Sampai kerana tamak nak benda tu benda ni dia buat benda yang haram. Ha, ya. Yeah? Dia akan buat benda yang haram. Sebab apa? Keinginan nafsu dia macam-macam dia nak. Dengan cara halal tak dapat. Duit tak banyak. Tapi kalau jual maruah, kaya raya. Jadi sugar apa? Sugar apa entah. Ah, sugar daddy. Betul sugar daddy kan? Ha, ya. Yeah? Nampak tak tuan puan? Tapi wanita yang ya Allah, rasa cukup tak mungkin terjebak dengan yang haram. Tu syaitan tak boleh buat apa-apa dah. Tak boleh buat apa-apa dah. Hmm, jadi itu antara jalan dia. Ya. Kita lindungi diri dengan doa bila kita nak keluar rumah. Maka syaitan pun tak dapat dah buat apa-apa. Maka kita terhindar daripada fitnah. Insya Allah. Kalau kita pandai bawa diri dengan baik. Allah akan jaga. Ya, tak bagus juga perempuan yang selalu jadi sorotan mata. Mata laki-laki ya ataupun mata orang-orang yang tak baik berniat buruk sedangkan Allah Allah suruh kita jaga diri sebab Allah nak elak kita daripada fitnah. Contoh kan? Wanita yang pakai tutup aurat ni akan dikenali sebagai seorang muslimah. Dalam Quran sebut, "Supaya kamu lebih senang dikenali." Dikenali maksudnya aku ni muslimah. Kita mungkin tak terasa sebab kita duduk dalam negara kita. Tapi bila kita keluar negara kan, tuan-puan, kalau kita nampak wanita tu tutup aurat, insyaAllah dia muslimah kan? So, so, itu adalah pemberitahuan kepada orang lain. Aku ni muslimah. Jangan nak suruh buat yang bukan-bukan. Aku ni muslimah. Nilai ketaatan aku kau nampak pada pakaian yang aku pakai sekarang. Maka tak payah nak sogok-sogok kita dengan benda yang haram. Nampak tak? Masya Allah. Benda yang Allah suruh kita buat tu kemuliaan untuk kita. Ya? Ha, jadi kena jaga benda yang Allah suruh sebab sama juga dalam dalam Quran sebut jangan dialun-alunkan suara yang boleh menggoda hati orang. Ini ini sangat kena di diperhalusi. Sebenarnya hatta ya kalau macam ustazah dulu muda-muda ya tuan-puan ustazah pun kan ada pandangan-pandangan ulama kan boleh ke perempuan ni mengaji Taranum Daripada dulu tak pernah selesai benda tu khilaf ya. Tapi masa Ustazah masih muda lah, Ustazah ambil lah pendekatan tak boleh tu. Jadi walaupun pernah masuk, uh, masuk apa, Musa pernah juga jadi Johan Kebangsaan, sekolah menengah. Tapi nak diteruskan tu saya rasa macam tak apalah aku ni, masa tu anak dara kan, ya. Yeah? Ada je pandangan membolehkan, tapi atas kita lah, masa tu macam tak sedap juga kan. Tapi bila dah tua-tua jadi nenek-nenek ni kan, rasa macam fitnah tu kurang lah, ya. Yeah? Nah, tak adalah kalau kita nak, anak dara yang ni lepas tu. Sebab dia macam ni adik kakak kita tak duduk tempat orang lelaki. Seorang wanita yang melenggok-lenggok dengan gaya pakaian, ya, yeah? dengan kecantikan, lepas tu dengan suara pula. Itu memang boleh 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 apa? Boleh boleh bagi apa? merangsang tahu, -tahu tuan puan syahwat pada orang lelaki-lelaki. Sungguh saya kata. Jadi Islam nak jaga kita ni awal-awal. Jangan sengaja-sengaja nak mendayu-dayu, nak bermanja-manja, nak lunak-lunak -lunak suara ya pada lelaki-lelaki yang bukan mahram kita sebab apa nak elak fitnah nak jaga kita bukan nak, menyu nak menyusahkan hidup kita tak nak jaga kita kalau tak tak bagus kan untuk kita kalau ada lelaki-lelaki yang yang kat luar sana jadikan kita kena uzbilah ya orang perempuan ni pandangan-pandangan berahi mereka ah ha, tu Islam nak jaga kita ya ha, jadi itulah yang boleh saya jawab daripada soalan Hajah